Okay, aku nak try record trading untuk micro futures WTI crude oil. Tadi aku dah buat sell stop kat bawah ni. Last ni atas, so habislah $10. So now I am trying to find a position to. Sekarang ni nak set balik ni. Nampak dia dah sampai kat supply zone 78%. And since dia pecah this support ni, aku rasa it's a time for us to find a sell. Aku dah buy stop dekat 36. Cari 10 tick. Because aku nampak AO bullish, dah masuk kat supply zone dekat sini, tapi macam kuat lah ni. Itu ada fair value gap kat sini. We'll see. Okay, ni 36, sekarang kat 35. Target 10 tick. Stop loss, actually buy dah 10 tick juga ni. Okay, dah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dah baca. Come on baby. Lagi 3 tick, lagi 4 tick. Sudah. Tak feel ke tadi naik sekali sampai tinggi berapa? 43. So buy stop ni memang tak boleh jadi. Okay, going to hit my stop loss soon. So tak boleh lah main. Ish, $18. Kantoi. Jangan naik sudah sekarang. Ada lagi. Buyer ni. Kalau dia baca balik sudah, memang kau hajar lah. Ngam-ngam dia hit aku yang stop loss.
Fudge. Kena game nampak. Naik dah. Damn. Buat 10 tick stop loss, elok je kena hit. Okay, hari ni kena stop trade. It's ridiculous. Aku main micro pun semua kantoi ya. $18 loss.